Okay class, so now kita nak solve, kita nak cari find the general solution of d square y dx square plus y equal to cos x. So sekarang kita punya second order differential equation non-homogeneous as d square y over dx square plus y equal to cos x. Okay, so equal to cos x, so you need to know that cos is 1 over sin. Okay, betul lah, cos is 1 over sin. Okay, so sekarang daripada sini kita tahu yang fx kita adalah cos x dan kita punya a adalah 1. Okay, so itu biar dulu kat situ. Sekarang kita nak cari YC. Our first step is untuk cari YC. So untuk cari YC, kita kena tukar kita punya equation ini menjadi characteristic equation, which is lambda square plus 1 equal to 0. Okay, so lambda square equal to negative 1. So lambda equal to punca kuasa negative 1 plus minus. So dia akan jadi, lambda akan jadi plus minus I. Okay, plus minus I. Sebab negatif jadi I, so punca kuasa 1 adalah 1 lah. So plus minus 1I. Okay, so daripada sini kita dapat nilai alpha. Kita tahu yang kita punya lambda adalah complex root. Ataupun awak boleh je nak solve guna quadratic formula, awak akan dapat benda yang sama lah. Okay, so ini adalah complex root di mana nilai alpha kita adalah 1 dan nilai alpha kita adalah kosong. Okay, tak ada dekat depan ni, tak ada, so kosong. Dan nilai beta kita adalah 1, the coefficient of I. Therefore, our YC will be exponent alpha x, exponent 0x. Okay, C1 cos beta x plus C2 sin beta x. So, beta 1x lah. Okay. So, ini adalah untuk case yang ketiga bila awak punya lambda adalah complex root. Okay, so exponent 0 adalah 1. Therefore, you have your YC equal to C1 cos x plus C2 sin x. Okay kelas, so kenapa kita nak tahu YC? Kerana kita nak kenal pasti kita punya Y1 dan juga Y2. So from here, we know that our cos x is Y1 and sin x is Y2. So, kita bolehlah mulakan variation of parameter where the first step adalah kita senaraikan kita punya Y1, senaraikan kita punya Y2, differentiate Y1, differentiate Y2, step number 1. So, Y1 kita cos X, Y2 kita sin X. Differentiate cos, negative sin X. Differentiate sin, dapat cos X. Selesai. Step number 1. Step number 2, kita kena tulis kita punya simultaneous equation, di mana simultaneous equation yang pertama adalah Y1 U prime tambah Y2 V prime sama dengan kosong. So Y1 kita adalah cos X U prime tambah dengan Y2 kita adalah sin X V prime sama dengan kosong. Ini persamaan pertama. Okey, persamaan yang kedua adalah Y1 prime U prime tambah Y2 prime V prime equal to Fx bahagi A. So Y1 prime kita adalah negatif sin X U prime. Y2 prime kita adalah cos X V prime sama dengan Fx bahagi A. Fx cosec X bahagi dengan 1 dapat cosec X lah. Okay. So now kita dah ada dua differential equation. Dua simultaneous equation. Step number 3 adalah transform dia menjadi bentuk matrix. So nak jadi bentuk matrix, yang dekat sebelah kanan adalah the one on the right side, kosong dan cosec X. Yang kat sini adalah U prime dan V prime. Dan dekat dalam petak yang 2 kali 2 ni adalah dia punya coefficient, cos X, sin X, negative sin X dan juga cos X. So tulis cos X, sin X, negative sin X dan cos X. Okey. Step yang ketiga dah settle.
Step yang keempat, awak kena cari nilai Wronskian, di mana nilai Wronskian adalah determinant of this matrix. So, cos X, sin X, negative sin X, cos X. Nak cari determinant yang ini darab dengan yang ini. So, awak akan dapat cos kuasa 2X dan yang ini darab dengan yang ini. Tolak sin, tolak yang ni negatif sin kuasa 2X. So, tolak dengan tolak adalah tambah. So, awak ada cos square X tambah sin square X. Dan kalau awak cek trigonometry identity, saya rasa ni semua orang tahu, cos square plus sin square is equal to 1 value dia. Maksudnya, your Wronskian value adalah 1. Selesai step nombor 4. Step nombor 5 adalah kita kena cari what is our U prime. Nak cari U prime, kita kena cari determinant of matrix U. Apa dia matrix U? Matrix U, tempat U ni kolom pertama, ganti dengan this one. So, awak akan ada kosong cosec X. Tempat yang kolom kedua ni salin je balik. Sin X, cos X. Okay, bahagi dengan nilai Wronskian. Wronskian 1. Okay, so macam mana nak cari determinant? Yang ini darab dengan yang ini. Kosong darab cos X, awak dapat kosong tolak sin X darab cosec X. Sin X cosec X bahagi dengan 1. Okay, jangan lupa, okay, kosong tolak ni negatif lah kan. Negatif sin X cosec X. Bahagian 1 dapat benda yang sama. Jangan lupa cosec X ni dia sama dengan 1 per sin X. So, sin X darab 1 per sin X. Cosec X adalah 1 per sin X. So, saya gantikan. So, apa yang saya dapat adalah sin X. Boleh potong dan potong. Tinggallah negative 1. So, awak punya U prime adalah negative 1. Okay. So, sekarang kita nak cari V prime pula. V prime, determinant of matrix V. So, matrix V macam mana? Matrix V pula adalah tempat V. Tempat V, kita ganti dengan this one. So, kita tulis kat sini. Kosong cosec X. Yang depan ni kita salin balik. Cos X, negatif sin X. Okay, bahagi dengan Wronskian value. Wronskian value adalah 1. Okay, so cari determinant yang atas ni. Cosec X darab dengan cos X. So, awak akan dapat cos X cosec X. Okay, tolak dengan kosong darab dengan sin X. Kosong bahagi dengan 1. So, awak dapat cos X. Cosec X ni adalah 1 over sin X. Okay, so awak dapat cos X over sin X. Cos X over sin X adalah cot X. Okay, because sin over cos adalah tan. So, cos X over sin X adalah cot X. Okay, so sekarang awak dapat awak punya V prime adalah cot X. Ataupun tak nak tulis cot pun tak apalah, tulis cos over sin. Okay, V prime adalah cos over sin. Tak payah tulis cot ni. Tulis je cos over sin. Okay, so cos over sin. Your V prime adalah cos over sin. So, kita dah dapat U prime, kita dah dapat V prime. Step number 6 adalah nak cari U. Nak cari U, kena integrate U prime kepada X. So, apa awak punya U prime? U prime awak negative 1. Integrate negative 1 kepada X. Awak dapatlah negative X plus C. U awak. U awak adalah negative X plus C. Selesai. Lepas tu kita nak cari V. V nak cari kena integrate V prime kepada X. Apa awak punya V prime? Cos X over sin X dx. Okey, nak integrate cos X over sin X ni kena guna substitution method. Okey, kita akan substitute U sama dengan sin X. So, du over dx sama dengan cos X. Du adalah cos X dx. So, yang ini ganti dengan U. So, awak ada integrate, bawah ni U. Cos X dx adalah du.
Okay, so integrate 1 over u du, awak akan dapat ln u plus d. Sebab dah guna c, kita letak d. So ganti balik apa dia kita punya u. U kita tadi adalah sin x. So ln sin x plus d. So sekarang awak dah ada, this one is your v and this one is your u. Okay, so step number 7 adalah kita nak tulis kita punya YP, di mana YP adalah U darab Y1 tambah V darab Y2. So U awak adalah negatif X plus C darab dengan Y1. Y1 awak tadi apa? Y1, mana Y1? Mana? Y1 awak adalah cos X, Y2 awak sin X. So Y1 cos X. Plus dengan V. V awak adalah ln sin X plus D. Y2 awak adalah sin X. So inilah you punya YP. Dah dapat dah YP. Okay, dah dapat dah YP. Apa dia step number 8? Gabungkan YC dan YP. So your YC tadi adalah this one, your YC. Kita ambil YC kita. So kita punya Y adalah YC. Ni YC kita. Tambah dengan YP. So tambah dengan the whole thing here. Negative X plus C cos X plus ln sin X plus D sin X. Okay, so ini sebenarnya dah selesai pun. Awak dah gabungkan YC dan YP. Inilah dia solution untuk awak punya non-homogeneous. Cuma sekarang ini just kita nak simplify. So kita cuba buka kurungan. So apa yang awak ada kat sini? Y sama dengan C1 cos X plus C2 sin X. Okay, ni plus dengan minus, minus X darab cos X, X cos X, plus dengan plus, plus C darab cos X, C cos X, plus ln sin X darab sin X. So awak akan dapat ln sin X plus D darab sin X. Awak dapat D sin X. Okay, so kita tengok yang mana yang sama yang kita boleh selesaikan. So kat sini awak ada cos X. Sini pun awak ada cos X. Okay, so kita ada C1 plus C cos X. Okay, lepas tu kita ada dekat sini sin X. And then awak ada dekat sini pun sin X. Okay, so kita ada plus dengan C2 plus D sin X. Okay, yang ni tak ada kawan, X cos X. So tolak X cos X. Yang ni pun tak ada kawan. Plus dengan ln sin X sin X. Okay, so class, constant tambah constant adalah another constant. Yang ini pun constant tambah constant adalah another constant. So kita just boleh gantikan. So Y kita adalah, katakanlah kita guna constant A cos X tambah dengan constant B sin X, tolak X cos X tambah ln sin X sin X. So inilah dia jawapan akhir dia. Okay, jawapan akhir, the general solution for your non-homogeneous differential equation by using variation of parameter. Okay.